So, Malaysia. Yes. Apa pendapat awak tentang hari Malaysia yang akan tiba? Pendapat saya, saya berharap semua Malaysia terus bersatu untuk merapatkan lagi upah kita. Selamat Hari Malaysia. Apa pendapat awak tentang Hari Malaysia yang akan datang ni? Ya, saya harapan saya untuk Hari Malaysia yang ke-59 ini, so saya berharap rakyat Malaysia akan tetap bersama, saya kira bangsa Melayu, Cina, India, dan kita akan sentiasa bersama lah. Okay. Kak, nak tanya lah kak. So, apa pendapat kak sempena Hari Kebangsaan kita ni? Sempena Hari Kebangsaan kita yang Hari Malaysia kita ni, saya harap Malaysia kita terus aman maju tanpa sebarang penjajahan lagi seperti sebelum ini. Okey. Hai semua, selamat Hari Malaysia. Hi guys, selamat Hari Malaysia. Hello guys, Happy Malaysia Day. Hi guys, selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Kami dari Ardin Azalia ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia.